excited. Pura jos. Mari menke, mari. Muzang. Buri jadeng na. De de. Ah, kamera mandu. Hey, hey, makamu, hey, makamu. Mari menke, mari. Muzang jadeng. Thank you, mari menke. Muzang bra. De. Muzang na na. Kava sempre. Cheers, na. Ayo, kuka manje bai bina nokra. Cheers. Ay, kumai, marjakh, ma dorshi dorshi. Megun buzu bai marjakh. Mari menkhu, ara? De, de. Muzang jadeng na? Muzang jadeng. De, de. Hi. Hi. Deh. Kau pun buat ular. Mari buat ke. Ada buah gitu. Buat. Bukan ni kapan ni. Hah? Kapan ni? Hahaha. Kapan ni? Sekarang ni perkhusus khusus kang bayi dengan apa ada? Hah? Masa mending na? Aye, hu ni gap kasih ni. Oh. Dah di belakang. Di belakang dengan na? Di pung ni si mama perkhusus ni. Mujang, mujang mana perkhusus? Mujang dengan. Mujang macam mujang jadung kan nak kerja ni mama yang ada. Oh. Hari ni ada. Oh. Malay pun hari ni mama yang dah dok kasih. Esy esy lah si lah si na. Oh. Itu tadi tu. Oh, oh, main. Budget ni. Jangan tu dah buru agak kau ni di belakang kasih. Oh, oh. Hindi budget tu jangan direktor dia. Investment itu ni haya. Jika jeng ni sabo kam lain nak. Oh, oh, oh. Kamu jangan mending jauh. Ah, baiklah. Oh. Kamu nuah. Teman satu tu, juga menipai juga ikhlasna. Oh, oh. Jadi bisnes yang sih. Acha. Ada jadi ikhlas itu. Hmm. Jeng kata ini pasap show. Video kat kalau. Acha, acha. Di deh jangan. Oh, mana lagi mulek deh. Jangan deh, jangan deh. Jangan. Thank you. Acha. Muzang mendem. Ni guna puji benda malay apa? Gak betul. Puasa ranan tangbai. Ranbai. Ayoy. Ada kisi. Amprai. Adi mari mendem. Kirat ek nombor. Ese. Ese muzang buruk. Mana? Gak. Muzang Pali lah perih ya. Pali lah. Ilas betul perih perih. Arab. Ya kembali arus sentimental lah. Amprai. Mana ya? Nain hadeng nama babu tu. Nain itu kunur kum berak. Kunur kum na. Ribur mati le. Mari jaga mana? Pius tak bayi nama. Tak mau bayi. Tak mau bayi. Oh. Urus mahu. Oh. Berbagai musang, berbagai musang punya ada. Isial dah mending na. Upgrade tu lah sila sijah hangga sih tu. Upgrade jadi. Oh. Budget hi sabo isial lah sila sih na. Musang. Thank you ampera ada ya bu naik pin entah kai. Film ko hai. Eh dom grisam naik mending ari. Thank you. Ada lu nunga basi benai fitur. Basi benai fitur. Basi mana benci mending. Ada musang mending. Break. Ada Gautom ni budget. Budget. Yes. Sabtu mending angga. Kerjaan naik apa? Kerjaan apa? Ada naik nanti kaya. Hello. Kau mana? Shalom.